Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan insya-Allah pada kali ini saya akan kongsikan makna daripada surah Al-Adiyat. Surah Al-Adiyat yang bermakna kuda perang. Jadi di dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala yang pertamanya Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan satu binatang makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai banyak kelebihan. Kemudian di dalam surah ini yang kedua Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang tabiat sifat manusia. Dan yang ketiga Allah Subhanahu wa taala mengecam manusia yang mempunyai sifat yang buruk. Dan yang terakhir Allah Subhanahu wa taala menyedarkan manusia tentang pengetahuan Allah Subhanahu wa taala yang sangat luas. Jadi di dalam surah ini a'udzubillahi minasyaitonir rajim wal 'adiyati dhabha. Pada ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan menyatakan wal 'adiyati dhabha, demi kuda perang yang berlari kencang dan terdengar nafas-nafasnya ketika berlari itu. Fal muriyati qadha, kemudian yang mana apabila dia berlari dengan kencang, dengan pantas, yang menyebabkan keluar percikan api daripada kakinya. Apabila dia berlari, kemudian kakinya tergeser dengan batu yang sedang berlari laju, maka dia keluarkan percikan api. Ayat yang ketiga, fal mughirati subha, yang boleh menyerang secara tiba-tiba pada waktu pagi. Yang keempat, fa atharna bihi naqa'a, kemudian saat dia berlari dengan laju itu yang menyebabkan debu-debu berterbangan di udara. Fawasatna bihi jam'a, dan yang mana kuda itu boleh menyerang dan boleh masuk, boleh serbu ke tempat musuh untuk menyerang para musuh-musuh yang menunggang kuda itu. Jadi dalam 5 ayat ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan binatang kuda. Ada juga pendapat yang lain menyatakan yang disebutkan di dalam surah ini adalah binatang unta. Tetapi ala kulli hal yang disebutkan ini mengikut majoriti ulama adalah kuda perang, yang mana kenapa Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kuda di dalam surah ini, disebabkan kuda ini ada kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala beri yang tidak ada pada binatang-binatang yang lain. Dalam satu hadis Nabi SAW pernah menyebutkan tentang kuda ini ada kebaikan padanya sehingga ke hari kiamat. Dan juga disebutkan dengan kuda disebabkan binatang tradisi orang Arab dulu memang menggunakan kuda untuk berperang. Jadi disebutkan dengan binatang kuda. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala nak sebutkan penggunaan kuda, penggunaan binatang, penggunaan tunggangan ini gunalah dengan tujuan yang mulia dan bukan dengan tujuan riya, bukan dengan tujuan-tujuan yang buruk. Ia juga boleh dikaitkan dengan kenderaan yang kita guna pakai pada hari ini. Maka hendaklah kita guna pakai kenderaan kita itu dengan tujuan yang baik, bukan dengan tujuan untuk membangga diri, bukan tujuan untuk menyatakan kita lebih baik daripada orang lain. Maka pada ayat yang berikutnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kebiasaan sifat manusia dengan Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal insana lirabbih lakanud, sesungguhnya kebiasaan manusia ini adalah mereka ini degil dan juga tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kebiasaan kita ni adalah degil, khususnya orang kafir. Dan juga ada juga orang yang beriman yang degil, yang mana mereka ini tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang ketujuh, wa innahu ala dzalika lasyahid, yang mana mereka tahu mereka ini ingkar, mereka tahu mereka ini kufur, dan juga mereka ini tahu mereka ini tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam keadaan kita degil, dalam keadaan kita kufur, dalam keadaan kita tidak bersyukur, kita sebenarnya tahu. Apa maksud kita tahu? Maksudnya kita buktikan dengan perbuatan kita, kita buktikan dengan percakapan kita,
yang kita sebenarnya tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kita ini kurang beramal, kurang berzikir, kurang mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang ke-8, wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Antara sifat manusia yang Allah Subhanahu wa taala kecam ataupun Allah Subhanahu wa taala larang adalah sesungguhnya manusia ini sangat mencintai hartanya dan juga menyebabkan dia tamak. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang manusia yang tamak, manusia yang kedekut. Jadi dia sangat mencintai hartanya yang menyebabkan dia tak nak infak hartanya. Dia tak nak sedekah hartanya. Dia tak nak belanjakan hartanya pada jalan-jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia tak nak bayar zakat dengan harta yang Allah Subhanahu wa taala beri pada dia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, memberi kita peringatan untuk menakutkan kita, menyedarkan kita akan keadaan kita nanti. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, afala ya'lam idza bu'thira ma fil qubur. Bukankah mereka ini yang mempunyai sifat-sifat degil tadi tu, bukankah diorang ini tahu yang mana diorang akan dibangkitkan, dihidupkan semula apabila mereka mati dalam kubur nanti, iaitu pada hari kiamat nanti. Bukankah kita ini semua tahu kita ni satu hari nanti akan dibangkitkan? Kalau kita tahu, kenapa kita masih degil? Kenapa kita kufur? Kenapa kita tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita tidak infakkan harta-harta kita? Kenapa kita kurang bersedekah? Kenapa kita tak nak bayar zakat? Seolah-olah begitu maksudnya Allah Subhanahu wa taala nak sebutkan di dalam ayat itu tadi. Wa hussila ma fis sudur, dan firman Allah dalam ayat yang ke-10. Dan juga bukan sahaja mereka ini akan dibangkitkan dalam kubur, bahkan akan dipaparkan semua yang tersembunyi dalam hati kita ini. Jadi dalam hati kita ini mungkin dekat dunia ada yang bersifat munafik, yang mana perwatakan orang Islam tetapi hatinya benci kepada Islam, hatinya bersifat munafik, yang mana dalam hati pun Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dekat akhirat nanti Allah akan paparkan semua kepada kita. Allah Subhanahu Wa Taala tahu tentang perkara itu. Dan penutup dari dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di ayat yang ke-11, inna rabbahum bihim yawma idzil khabir, yang mana sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala itu pada hari itu nanti, iaitu pada hari kiamat, mengetahui dan segala perbuatan-perbuatan kita, dan Allah akan beritahu kepada kita. Kemudian Allah akan hisap kita dengan sedetail-detailnya, dengan sekecil-kecil perkara sehinggalah sebesar-besar perkara. Jadi inilah yang disebutkan di dalam surah Al-Adiyat ini. Ada beberapa perkara yang perlu kita jauhi. Antaranya adalah sifat kufur ataupun tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat terlampau cintakan harta yang menyebabkan kita sibuk nak cari harta saja, tetapi tidak ada masa untuk beramal. Ataupun orang yang mempunyai harta yang tidak keluarkan harta dia, tidak infak, tidak sedekah, tidak bantu orang lain, tidak mengeluarkan zakat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala fokus juga isu hati kita, iaitu hati manusia, yang mana Allah Subhanahu wa taala tahu segala isi hati kita, dan pada hari akhirat nanti Allah akan beritahu dan paparkan kepada kita segala isi hati kita. Maka ulama tafsir menyebutkan semua perkara yang kita lakukan tadi tu, iaitu bermula dengan kedegilan kita, tidak bersyukurnya kita, kemudian kita tahu akan ketidaksyukuran kita, kekufuran kita dengan perbuatan kita, percakapan kita, tindak tanduk kita, itu semua berpunca daripada hati kita. Sebagai contoh, bila hati ini mempunyai segala keinginan yang buruk, maka mulut akan bercakap, telinga akan mendengar, tangan akan melaksanakan, kaki akan pergi ke tempat itu. Tapi kalau hati ini tidak ada keinginan yang buruk, maka anggota lain tidak akan buat. Jadi fokus utama adalah hati kita, mesti nak kena bersihkan, nak kena sucikan hati kita. Jadi itulah beberapa pengajaran yang boleh diambil daripada surah Al-Adiyat ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.